Testing, testing. Invisible. Mystery. There's an outsider like yourself to begin. Tak dengar. Okay, sebab aku slowkan kot. With a bit of yarn and blood of your own. Dengar. First, you need a contract. Oh. Pass. I see. Faham, faham? Menyangin ke tu kat dalam YouTube ke dekat dalam VC eh? Dalam DC eh? Satu kat dalam tu, tak apa aku mute kat dalam ni eh. Sorry. Aku mute kat dalam VC. Tapi nanti kau orang dengar suara aku kat dalam ni ke, itulah. Tak boleh, aku tak lewat yang tu. Kan.
Aduh, nak ambil mana ni? Black Echoes Vitality Strength. Skill 13, Vitality 14, Soft Skin Skill, Low Survivor, HIP. Maybe I should take this average. Yang 3. Eh shoot, tak boleh cakap. Sorry, tengah live, tengah live. Terlalu wide ah. Sorry, tengah live kan. Kita ambil kulit Melayu sikit ah. Skin color. Face detail. Betul juga kan. Aku nak tukar rambut je. Aku nak tukar warna rambut. Mana eh? Skin color. Lipstick by. Ah, ni pun hair color. Yeduh, sorry doh. Saya terlepas kata. Saya janji saya tak kata lagi. Yeduh, baru start live dah kena ban lah. Jangan ban saya. Hell. Alah, benda ni ada.
nampak lebih rigid sikit kan. Stai. Wah. Saya dengan kawan saya main game pedo. Game apa tu? Topi British. Tapi British. Woi, segala. Ni siapa ni? Terbakar dia. Bapak lah, game ni seram. Game ni seram lah. You found yourself a hunter. Whoa, whoa, whoa. Sekejap eh. Hello, hello. Testing, testing. Inspect. Sit there. Okay. Okay. Weh, gelap ah. Nampak ah. Gelap gila. Ui, gelap ke? Untuk ampun lah. Ui, sakit mata lah. Ini spek ni. Sip lah. Okay. What the heck? Dah penat-penat buat rambut, dia tutup juga pakai hood.
Do notes. No, attack with right hand. I see. Ha. Huh. Yo, tangan dia. Okay. Lock and release. Okay. Ya, aku dengar bunyi. Aku dengar bunyi yang aku tak patut dengar. Oi! Tolong! Macam mana ni? Aku tak ada pedang. Weh, aku tak ada pedang, weh. Aku tak ada pedang, mat. Aku ni tak ada kontak mati ke? Okay, aku ni tak ada kontak mati ke? Wuih, aku... What the fish? Weh. Bapak dia. Weh, korang nampak tak apa yang aku... Oh, I see. It's a story. Now I see. Okay. Message of faith, just one. Okay. Guys, nak tanya lah. Nak pakai mana satu? Nak pakai Hunter S ke nak pakai Soul Cleaver? Soul Cleaver. Hunter X dia berat, lambat. Ha? Lapan. I mean, look at the step. Tengok state dia. Tengok state dia lebih tau. Dia lima kuasaan durability. Tunduk. Berdendam. Masuk.
Maybe lah, maybe. And then how to? Oh, ah. Okay. Oh, aku tekan apa? Wih. Wih, jadi tak ada tutorial lebih daripada ni ke? Bapak lah. Someone please help me. Oh, boleh baca. The ritual. I see. How about we go to the first ritual? First ritual. Oh, the note. Okay. Okay. Ah. Strong attack. Charge attack. Ah, okay. Transform weapon. Transform attack. I see. Oh. Oh, I see. Damn boy. Gesture, personal effect. Gesture. Okay. Personal effect tak ada. I see. Toggle item, use item. Cast away all blue echoes and we awaken. Yes. Wait, wait. Aku kerja apa? Tolong. Oh. Masa lagu dia seram sangat ah. Game ni seram lah. Emergency quick saver bullet daripada HP. Okay, dia tahu. Switch weapon. Bare hand. Okay. Maybe Sekejap. Sekejap lah, recycle. To run. Okay. Okay. Saya dah tahu dah macam mana nak lawan dengan serigala tu. Bocah.
Yelah, Christine instead of rolling. Oh, okay, I see. Okay, so instead of rolling. No need. Thank you. Biasa game seram. Kau dengar tak apa aku dengar. Joey. Kita tengok stream aku ni kat YouTube. Nama dia Karu. Wow! Aku dengar benda! Game seram tu. Ui! Lai. Bomb. Relax lah abang. Abang relax bang. Abang relax. Dia buka lah pintu ni. Tak boleh. Just by device. Okay. Then what should I do now? What should I do now? Molotov. Hey yo. Kita tak boleh buka. Kita tak boleh buka. Okay. Korang, macam mana ni? Apa perlu saya buat? Apa patut saya buat? Eh, aku patut buat apa? What the hell, man? Open the goddamn door! Supply device. Fine. Okay.
do now? Please. This is the answer. Maybe here. Please. Belum buka. Are you out on the hunt? Then I'm very sorry, but I cannot open this door. I see. I am Yosefka. The patients here in my clinic must not be exposed to infection. Okay. I know that you hunt for us, for our town, but I'm sorry. Please. Okay. This is all that I can do. Yosefka Blackwell. Yosefka Blackwell. Now go. Oh, dia halau. Oh, okay. Bye-bye. And good hunting. Thank you. Ke mana tadi? Bukan. Kan. Lupa lah tengah mana. Ni kot. And the sense is turning larger amount of HP. Equip. Option. Lepas tu tengah petak kot. Ni aku tambah ke? Oh. Pasal apa? Come out. Come out. Play device. New device shot. Bam. Can open. Oh, I see. Open the goddamn door. Device is not currently operable. Betul ke aku baca? Device is not currently operable. Oh, tangga. Oh, blurnya. Luna, kau jerit ke tu Luna? Aku dengar Luna menjerit tadi. Jalan kan, transport to the back. You were waking me up. I see. Okay. Now open the... That's not open, you know, okay. Tadi aku dengar suara Luna. Aku nak tahu siapa yang masuk. Cuba korang komen sikit. Yang masuk tu cuba komen sikit. Nak tahu tak siapa yang masuk tu. Wow! Ui! Kau tak relax! Ni dia lah, saya pukul je. Aha. Noob.
Lai. Wow, wow, wow. Macam nak isi nyawa. Oh, macam tu. Come. Kau tak relax. Lai. Ah. Ui. Luna, aku rasa aku jumpa member kau, Luna. Dekat dalam... Kau kena tengok kau aku punya ni. Kena tengok aku punya stream. Dalam game. Sekejap eh, Luna. Cuba tunggu. Tunggu kau, Luna. Ni Luna. Member kau. Lai. Oi. Luna. Weh, duit aku hilang weh. Macam mana eh? Tak ada. Aku tak buat ni. Aku nak kena cari dia kak. Fuck off. Fuck off. Lai. Oh, nyawa dia tolak 5 je, faham? Astaghfirullahaladzim. Tolong. Senyawa. Wih, lepas. Lepas ni. Astaghfirullah.
mak kau hijau. Seorang je. Itu pun yang sendiri. Ivan. Aku tak mati dengan kau. Fuck you. Your mom is green. Kena scam. Lama enggak ah kalau ini apa itu. I'm the map. Kau memang tak relax pada. Tak relax. Satu lagi. Tak kena ni. Kau dini dia ni siap. Aku nak main game Spider-Man apa ni? Pasal nak main game ni.
Si. Lie. Whoa, finally. Pictures. Bitches. Aku dengar macam mana lagi di rekam. Mesti aku nak lawan dia balik. Kita nak mana paper dia. Hai. Oi, oi, ada orang tembak aku. Oi. Mana yang keret tu? Hawaii. Hawaii. Fuck you bitches. Get there, it's over the day. Fuck off.